Istiqlah Maknawi uh, Adun Wakaf Baru Yang juga exco Kerajaan Negeri Kelantan InsyaAllah uh, dah, <coughs> Dengan tak berapa masa Saya jemput Wabi Cik Lah Untuk menyampaikan Tazkirah InsyaAllah السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati Pengerusi Majlis Dr. Fuad Saleh sahabat saya masa di US. Pengerusi dan seluruh ahli jabatan kuasa surau para pimpinan para jemaah muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian pertama-tamanya marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala ia mana dengan izin dan kehendak Allah Subhanahu wa taala pada petang ini 17 Rabiul Awal 1435 Hijriah kita dapat bersama di Masjid Ar-Rahman ini sama-sama telah menunaikan solat maghrib dan saya diberi peluang ataupun diminta untuk menyampaikan sedikit tazkirah yang saya kira berhubung kait di bulan Rabioon Awal ini dengan Maulidur Rasul, saya ucap terima kasihlah kerana ini bukan kali pertama saya datang ke surau ini, mungkin kali ketiga, kedua ke surau ini. Kesempatan yang diberikan oleh tuan-tuan dan puan-puan dalam kerangka untuk bagi sayanya berkonsi. Uh, maklumat atas semangat wa dzakir fa inna dzikrata faul mukminin berikanlah peringatan kerana sesungguhnya peringatan itu amat berguna kepada orang-orang yang beriman saya sebut kepada cik No, saya ni bukan daripada kelulusan agama uh, belajarnya perakaunan dan tidak di pengajian Islam tidak di timur tengah dan sebagainya tapi di negara barat. Walau bagaimanapun apabila kita diminta untuk memberikan peringatan ataupun tazkirah atas semangat untuk memperingatkan diri saya sendiri maka saya menerima jemputan-jemputan seperti ini. Jadi kita harap saya harap supaya kita dapat berkongsilah dalam rangka untuk kita semua mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Huwalladzi ba'atha fil ummiyyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul al kitaba wal hikmah wa in kano min qablu la fi dhalalim mubin yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran masyarakat di mana nabi kita sallallahu alaihi wasallam diutuskan bagaimana gambaran sebelum daripada datangnya risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksud ayat dialah ia mengutuskan kepada kaum yang buta huruf seorang rasul dari dari kalangan mereka ia membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah membacakan kepada mereka ayat-ayatnya mensucikan mereka mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah sesungguhnya mereka sebelum pada itu berada dalam kesesatan yang nyata ini adalah merupakan satu gambaran Makna sebelum mari risalah Islam itu Masyarakat berada dalam kesesatan yang nyata Mereka ini buta huruf Dan mereka berada dalam kesesatan yang nyata Maka apabila mari risalah yang dibawa oleh jemaah besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam risalah ni menyelamatkan manusia wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah SWT sebut tidak aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk membawa rahmat kepada sekalian alam maka bila mari risalah ni risalah yang memberi rahmat kepada sekalian alam jadi daripada masyarakat yang berada dalam kesesatan yang nyata yang berada di ambang neraka dan sebagainya bila mari risalah ni tiba-tiba risalah ni memberi rahmat kepada sekalian alam menyelamatkan mereka yang berada di tepi neraka diselamatkan mereka ini untuk berada di atas jalan kebenaran mentaati menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh kerana itu maka kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menasabah sangat untuk kita ni meraikan melahirkan rasa gembira dan sebagainya kerana beliau membawa rahmat risalah yang dibawa oleh beliau itu risalah yang membawa rahmat kepada kita semua. Jadi hari ini sambutan Maulidur Rasul ni kita lihat macam-macam. Macam-macam makna umat Islam melahirkan rasa gembira di atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan buat macam-macam sambutan termasuk banyak kenduri, kendara dan sebagainya termasuk majlis-majlis ceramah, forum, tazkirah, kuliah dan sebagainya yang menceritakan tentang kebesaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semuanya itu adalah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma macam mana makna kita nak nak menerima, nak mendapat, nak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala di sini pun Allah SWT sebut ajar kepada Nabi kita Kul inkuntum kuntum tuhibbun Allah hafatta bi'uni Yuhbibkum Allah wa lakum dhunubakum Wallahu wa rahim Mana katakanlah Allah SWT ajar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar supaya kata maknanya kalau kamu sayang kepada Allah Subhanahu wa taala maka ikutlah aku taatlah kepadaku patuhilah kepadaku ikut apa yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah merupakan satu perkara yang penting. Maknanya untuk kita nak selamat bukan setakat mana kita sekadar makna sambut molok yang besar tapi kita kena ikut risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hak benda hak penting. Kalau nak kira dari segi sambut maulud, mana kalau kita baca sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling besar, orang yang paling kuat mana menyambut Maulud Nabi ni ialah pak saudara dia sendiri. Yang dikenali dengan nama Abu Lahab. pak saudara Nabi ni orang yang paling kuat sambut Maulud. Mana dikhabarkan diceritakan Abu Lahab ni orang kaya. Tapi orang kaya yang paling kedekut masyarakat tak boleh tumpang Abu Lahab ni tak boleh nak rasa makanan dia tak boleh nak rasa tapi apabila dikhabarkan dia mendapat anak saudara lelaki maka dia jadi orang yang paling gembira masyarakat Arab ni bila dapat anak lelaki mereka rasa megah rasa bangga, rasa gembira dan sebagainya. Sebaliknya kalau dapat anak perempuan, mereka rasa malu, mereka rasa terhina, mereka rasa apa ni? akan dimalukan dan sebagainya. Jadi oleh kerana tu kalau kita baca mana kisah-kisah sebelum daripada kedatangan Islam ini bagaimana anak-anak perempuan ditanam hidup-hidup Makna tidak diberikan hak untuk hidup. Ini pun merupakan satu perkara yang besar dengan risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini gambaran dunia, maknanya masyarakat barat, musuh-musuh Islam cuba menggambarkan bahawa Islam ini anti kepada wanita. Islam ini mendiskriminasikan wanita. Islam ini tidak menghargai wanita dan sebagainya Ini gambaran umum yang diberikan terhadap Islam Oleh musuh-musuh Islam Tapi sebenarnya Islam telah memberikan hak yang paling asas kepada kaum wanita Iaitu hak untuk hidup Yang mana dinafikan oleh masyarakat sebelum daripada kedatangan Islam itu sendiri Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian Jadi Abu Lahab tadi bila dia gembira sangat bila dia seronok sangat mendapat khabar berita bahawa beliau mendapat anak sedara lelaki maka dia telah menjamu banyak riwayat macam-macam cerita yang kita baca kata menjamu sampai 100 hari kata semelih sampai 100 hektare macam-macam lah, tapi yang pentingnya bahawa Abu Lahab yang merupakan seorang apa ni uh, seorang yang kaya tetapi kedeku tak, rakyat tidak boleh merasa hasil ataupun sumbangan dia tiba-tiba dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba dia ni jadi pemurah memberi makan kepada masyarakat sekitar dan sebagainya kerana meraihkan kelahiran junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kita semua tahu di mana berakhirnya Abu Lahab? Di mana berakhirnya Abu Lahab? Mana Abu Lahab dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga ke hari ini makna kita umat Islam mana membaca tabbat yada abi Lahab wa watab. Bagaimana Abu Lahab yang menyayangi batang tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyambut molok dalam skala yang begitu besar? tiba-tiba dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Makna sekadar saya kepada body tidak menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Ini ditunjuk dengan jelas dalam kes Abu Lahab ini. Maknanya untuk nak selamat kita ni ialah mengambil risalah yang dibawa oleh juan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang lebih mendukacitakan? Apa yang beratnya apabila kita sambut maulud nabi ni bersungguh kalau dekat kampung tu sembelih lembu sembelih kubau macam-macam tapi tiba-tiba bila mari seruan untuk kita mendaulatkan untuk kita membawa risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba mereka menentang risalah ini. Ini adalah merupakan satu perkara yang besar. Jadi sedangkan yang hak selamatkan manusia ni adalah merupakan risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia risalahnya? Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an ibudullaha wajtanibut tagut. Allah Subhanahu wa taala sebut sesungguhnya pada setiap umat itu diutuskan seorang rasul yang menyeru manusia sembahlah Allah sahaja dan jauhi tawud jauhi sebarang sembahan selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala ini adalah merupakan risalah yang dibawa oleh para rasul daripada Nabi Adam alaihissalam sehinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan nabi dan rasul yang terakhir. Maknanya risalah ni risalah sama. Seru manusia supaya sembah Allah sahaja dan jangan sembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana manusia ni mudah lupa. Oleh kerana manusia ni mudah lupa, Allah Subhanahu wa taala mengutuskan rasul daripada satu masa ke satu masa untuk membawa risalah iaitu sembah Allah sahaja dan kita pun mengaku tiada Tuhan tiada ilah melainkan Allah subhanahu wa ta'ala lama kita maknanya sebagai Islam kita mengaku tiada Allah tiada Tuhan ataupun tiada ilah melainkan Allah orang lain nak sebut Tuhan ni orang lain Kristian nak sebut Jesus ke dia sebut lah tapi sebenarnya tidak tiada ilah tiada tuhan melainkan Allah hari ni orang Kristian pun nak sebut dah Allah tapi kita pula marah dia nak sebut dah Allah tapi kita marah jadi itulah risalah yang dibawa oleh para rasul daripada Nabi Adam alaihissalam sampailah kepada Nabi Muhammad nabi dan rasul yang terakhir atas risalah yang sama kemudian Allah Subhanahu taala mewafatkan Nabi Muhammad mewafatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada nabi baru tidak ada ganti dan sebagainya maka risalah ni terbawa sehingga kepada hari kiamat anda sesuai sehingga ke hari kiamat tanggungjawab untuk meneruskan risalah ni diletakkan di atas bahu kita umat Islam pada hari ini. Sebab tu umat Islam diberikan darjah yang tinggi berbanding dengan umat-umat yang lain. Kerana apa? Kerana kita membawa risalah yang dibawa oleh para rasul sebelum daripada umat sebelum pada ni mana dibawa oleh rasul kita ni membawa risalah ni sehingga ke hari kiamat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita menyambut maulid rasul dan sebagainya yang menjadi penting kepada kita ialah nak mempertahankan risalah ni nak bawa risalah ni risalah yang boleh menyelamatkan dunia, manusia dunia sehinggalah sampai ke akhirat dan Allah Subhanahu taala sebut kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basirah Ana wa mani tabani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah wahai Muhammad Allah Subhanahu taala ajar Nabi Muhammad katakanlah inilah jalanku. Hadhihi sabili ad'u ila Allah menyeru kepada jalan Allah. Ana wa mani aku dan orang-orang yang bersama denganku Maha suci Allah aku tidak termasuk di kalangan orang-orang yang musyrik. Jadi menjadi tanggungjawab kita mana dengan kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita duk sambung maulud dia pada setiap tahun maka kita kena sambung risalah yang dibawa oleh juang besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dengan mengajak manusia seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajak iaitu ajak supaya sembah Allah sahaja dan jauhi tawakan dalam peristiwa Adi bin Hatim yang mana dalam satu peperangan tentera yang dipimpin oleh Adi bin Hatim ni kalah bila tentera ni kalah Adi bin Hatim ni lari dia sempat lari Adik perempuan dia ditawan oleh tentera Islam. Bila adik perempuan dia ditawan oleh tentera Islam dan dia mendapat layanan sebagai tawanan perang. Tiba-tiba layanan perang ni, tawanan perang ini diberi layanan yang baik sesuai dengan dia sebagai seorang perempuan. Ini sekali lagi cerita pasal perempuan Bagaimana mana Islam Yang diperhodohkan begitu sekali Gambaran hubungan Islam dengan wanita ni Tiba-tiba dalam apabila wanita menjadi tawanan perang kepada tentera Islam Dia mendapat layanan yang baik Ini kalau nak banding dengan layanan-layanan perang kalau musuh-musuh Islam apabila berperang apabila mendapat tawanan wanita-wanita maka kita dapati wanita-wanita ini tidak selamat menjadi tawanan kepada musuh-musuh Islam. Tapi tawanan wanita yang ditawan oleh tentera Islam dia selamat. Dan gambaran terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberikan oleh musuh-musuh Islam sebelum daripada itu rupanya tidak sama dengan apa yang dia lihat tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka adik dia ni dia panggil dia panggil balik kirim maknanya uh, wakil untuk memberitahu abang dia bahawa Muhammad ni bukanlah seperti mana yang kita kenal ataupun kita diberitahu diperkenalkan sebelum daripada ni Muhammad ni rupanya seorang yang baik so dia panggil abang ni balik mari-mari berjumpa Nabi Muhammad ni bila mari jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila mari berjumpa Adi bin Hatim ni pakai baju terbuka salib terpampang di dada bila dia masuk mengadap dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi baca ittakhazuu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah sesungguhnya orang-orang nasrani dan orang-orang yahudi menjadikan rahib-rahib mereka pendeta-pendeta mereka sebagai sembahan selain daripada Allah Subhanahu wa taala lalu Adi bin Hatim ni jawab kami wahai Muhammad kami tak sembah Padri-padri kami tak sembuh Pendeta-pendeta kami Dia jawab dengan jelas Kami tak sembuh Maknanya menafikan ayat yang dibaca oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia panglima perani Dia cakap tu Dia berani Dia bukan ditawan Tapi dia datang berjumpa Dia cakap tu Kami tidak ditak Kami Orang Kristian tidak menyembah padri-padri kami Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tanya tidakkah apabila mereka merubah ayat-ayat Allah maka kamu mematuhi mereka ataupun riwayat lain sebutnya tidakkah apabila mereka itu merubah hukum-hukum Allah ah oh, ada cerita pasal Allah juga ni dia orang Kristian apabila mereka merubah hukum-hukum Allah maka kamu mematuhi mereka Adi bin Hatim pun jawab ya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut itulah maknanya kamu menyembah mereka. Jadi di sini makna kita perlu memberikan perhatian secara sungguh-sungguh. Makna istilah menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala itu bukan sekadar maknanya sembah begini. Tapi apabila hukum-hukum Allah diubah Maka kamu mengikuti mereka Itulah maknanya Kamu menyembah mereka Ini perkaranya kecil Maknanya halus Tapi natijah terhadap akidah kita Keimanan kita kepada Allah Subhanahu SWT Mempunyai natijah yang cukup besar Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian dalam suasana Maknanya kita mencari redha Allah Subhanahu wa taala supaya kita tidak tergelincir akidah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala maka perlu kita memberikan perhatian mana kita mestilah sentiasa bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari apa saja yang dia bawa apa saja yang dia ajak apa saja yang dia tunjuk kepada kita dan kita menjauhi segala apa yang dilarang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada dilarang melalui perbuatan sama ada dilarang melalui kata-kata sama ada dilarang melalui mana menunjukkan sikap tidak suka dan sebagainya jadi kita mesti mematuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang dibawa oleh baginda apa yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala sebut laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarlallaha katsiran sesungguhnya pada diri Rasulullah itu ada suri teladan yang baik yang mesti diikuti bagi mereka yang mengharapkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala dan mereka banyak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi semangat Maulidur Rasul yang sepatutnya yang ada pada kita ialah kita mengikut segala apa yang ditunjuk oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar mana kita mengadakan majlis-majlis yang besar tapi apa yang penting ialah kita mengikut risalah yang dibawa mengikut apa sahaja yang diajar yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita menyukai semua benda yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita membenci semua perkara yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita meninggalkan semua perkara yang disuruh tinggal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita membuat segala benda yang kita yang disuruh oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada dari segi sekecil-kecil urusan kita berpakaian sehinggalah sebesar-besar urusan kita mentadbir negeri, mentadbir negara dan sebagainya semuanya mestilah dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang ditunjuk diajar oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk dalam pakaian sekalipun cumanya apa ni ada setengah-setengah pihak yang apabila berpakaian ni ah dia nak mana spesifik ada uniform apa yang penting yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah menutup aurat. Contoh. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menutup aurat. Jadi apabila kita menutup aurat, apa cara kita tutup aurat pakai baju tangan panjang ke pakai apa ke, itu sudah melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita nak tambah oleh kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dapat gambaran dia pakai jubah. Lalu kita nak pakai jubah kerana nak menyerupai Nabi. Maka kita dapat pahala. Nabi sallallahu alaihi wasallam kita baca bagaimana Nabi berpakaian. Nabi tutup kepala. Maka kita nak tutup kepala kerana nak menyerupai Nabi maka kita dapat tambahan pahala pula lagi menutup kepala untuk menyerupai nabi maka kita dapat pahala lagi kita dapat tahu bahawa nabi ada serban letak serban tak bau letak serban tak bau kita nak menyerupai nabi kita letak serban tak bau kerana nak dapat pahala nak menyerupai nabi maka kita akan dapat pahala lagi tapi bukan makna kita pakai kalau tak ada serban tak ada kupiah ya, tak ada apa tidak menutup aurat mana hak basic kepada sunnah Nabi ialah menutup aurat mana kalau orang tidak menutup aurat itu dia tidak menjalankan sunnah ataupun tidak mengamalkan sunnah yang dibawa oleh jurang besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya nak cuba ringkaskan maknanya bagaimana makna kita nak ambil semangat Maulidur Rasul ini supaya semangat ini dia tidak mari sekadar semangat di musim maulud sahaja dan supaya semangat maulud ini membantu dan mendorong kita membawa kita ke arah kesejahteraan dunia dan akhirat mana tidak sekadar maulud ni boleh makan nasi kalau kat kampung ni keluri banyak sungguh mana sehari-hari saya ni sampai 15-20 keluri sehari-hari kerana kalau semalam hari Jumaat Malam Jumaat tu saya sudah ada di Kuala Lumpur ni Ada satu mesyuarat di Kuala Lumpur Tapi pagi Jumaat Saya balik ke Kota Baru sebab apa? Oleh kerana terlalu banyak masjid-masjid Di dalam don saya sendiri di don Kota Baru Yang mengadakan majlis sambutan Maulidur Rasul Ni hak minggu depan ni Minggu depan ni lagi banyak Dia kata hari terakhir dalam bulan Rabiul Awal lagi banyak mana mengadakan program-program seperti ini jadi orang kampung boleh jadi suka kerana bila bulan Maulud ah boleh makan ke masjid boleh makan rumah macam-macam jadi orang Kuala Lumpur saya rasa tak fikir macam tu tak tahulah barang mahal ni takut ada <laughs> juga terfikir boleh makan Maulud ke apa ke jadi biarlah mana semangat Maulidur Rasul yang kita ambil ni boleh menyelamatkan kita boleh memandu kita ke arah maknanya persiapan diri kita dalam bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ringkasannya bagaimana makna kita nak ambil uh, nak apa ni nak tunjuk sayang kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang satunya Allah SWT sebut Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ke atas Rasulnya Maka kalau Allah dan malaikat berselawat ke atas Rasulnya Maka kita ni hendaklah sentiasa berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak kira pada bulan ni sahaja. Maknanya pada bulan mana-mana pun, pada hari mana-mana pun, pada masa mana pun dalam kehidupan kita hendaklah kita sentiasa membasahkan mulut kita jangan kita jadi kedeku kerana hak ni tak naik harga. Ah ha, lebih kurang kangkung lah ni. Turun pun tidak kalau kangkung turun harga. Jadi hak ni tak naik harga. Maknanya masa mana-mana pun kita basahkan. Makna mulut kita ni dengan berselawat kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua membawa risalah. Hak saya sudah pergi dengan agak panjang lebar tadi. Mana kita membawa risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mesti jadi pemain kita tidak boleh jadi penonton kita tidak boleh jadi penonton ayat-ayat yang saya bacakan awal tadi menjadi dalil yang cukup jelas bahawa risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah risalah yang dibebankan ke atas bahu kita yang disebut ana wa aku dan orang-orang yang bersama denganku maknanya setiap siapa sahaja yang mengaku dia sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dia kena menyeru dan kita kena rasa berbangga rasa bertuah bersyukur apabila kita dikenali sebagai pendakwah apa kita apabila kita dikenali sebagai orang dakwah hari ini ada berlaku kepincangan dalam masyarakat kita untuk mengenali pendakwah sebab apa kita kenal orang dakwah ni hanyalah orang tabligh sahaja tabligh dan kita begitu seronok untuk menggelarkan orang tabligh tu sebagai orang dakwah. Saya ni wakil ayat pas. Kadang-kadang orang pas sendiri pun dia semacam tidak mengaku bahawasanya dia ni dai tapi dia meletakkan orang dakwah tu adalah orang tabligh. Sedangkan dakwah ni menjadi tanggungjawab secara khusus kepada kita yang mengaku sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi ana wa man tabani aku dan orang-orang yang bersama denganku mana siapa dia yang mengaku dia umat Muhammad dia mesti melaksanakan tugas dakwah ni dan dia mesti kena rasa bangga bahawa aku adalah pendakwah dan sehingga dia boleh merasakan bahawa aku adalah pendakwah maka dia belum menunaikan tanggungjawab yang Allah Subhanahu Wa Taala pikulkan ke atas bahu mereka itu. Siapa dia tak boleh rasa dia ni sebagai pendawa. Maka dia tidak tidak sampai tahap untuk mengaku sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan aku dan orang-orang yang bersama denganku. Dia balik semula, ana wa aku dan orang-orang yang bersama denganku adalah merupakan pendakwah. Jadi semangat maulud ini Marilah kita ambil semangat maulud ini Untuk kita mengakui Bahawa kita ni sebenarnya adalah pendakwah Dan apabila kita mengaku kita sebagai pendakwah Di mana sahaja kelemahan Di mana sahaja uh, Apa ni Kepincangan Yang kita ada, yang kita tak laksanakan kerja dakwah ni Maka kita kena perbaiki Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut baliru anni walau ayat. Sampaikan dariku walaupun sepotong ayat. Dan kalau kita balik kepada sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di awal Islam. Di awal Islam bagaimana sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia baru terima Islam. Baru terima Islam, terima saja Islam dia sudah merasakan bahawa inilah kebenaran bahawa inilah risalah yang boleh menyelamatkan manusia bahawa inilah risalah yang mesti dipikul oleh mereka untuk sama-sama menyelamatkan masyarakat maka walaupun mereka masih belum ada ilmu banyak tak banyak lagi ayat Quran pun tak banyak turun jadi dalam suasana seperti itu mereka telah memulakan melaksanakan kerja dakwah ini di mana sahabat-sahabat yang dekat kepada mereka di mana sahabat-sahabat yang mereka meyakini boleh menerima dakwah ini mereka pergi ketuk pintu ketuk pintu kemudian bila ketuk pintu apa yang mereka boleh sebut yang mereka boleh sebut asyhadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nak tahu banyak kena mari tempat Muhammad kena mari dengar Muhammad jadi tu yang dia orang boleh sebut tapi walaupun itu yang dia orang boleh sebut mereka sudah melaksanakan kerja dakwah ni sudah pergi pagi ada kita yang tak boleh sebut asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah semua kita boleh sebut tapi kenapa kita tidak berani nak disebut patutnya lama dah kita beritahu ke orang Kristian ni hak kamu kata Jesus is God tetap betul the real God is Allah lama dah sampai dia orang sendiri nak guna kita pula terkejut kita pula terkejut bila dia nak guna dulu dia ada kata Jesus is God Jesus is God kerana kita tak sampaikan kepada mereka. Bukan saja kita tak sampaikan kepada orang Kristian, kepada orang Islam sendiri pun kita tidak banyak bincang, kita tidak banyak mengajar, kita tidak banyak memberikan kuliah-kuliah dan sebagainya. Kita tidak sampaikan sehingga bila orang Kristian nak guna kalimah Allah? Maka kita rasa bimbang takut kawan-kawan kita terpengaruh kita bimbang yang kita takut sekarang ni yang jadi masalah kita tak boleh nak tak nak bagi orang Kristian guna kalimah Allah ni kerana kita tidak yakin kepada diri kita ataupun kita tidak yakin kepada sahabat-sahabat kita yang sudah pun beriman kita tak yakin sedangkan kalau ke ayat Quran Sebut dengan jelas daripada dulu. Di samping ucapan kita, La ilaha illallah. Tiada ilah kepada siapa-siapa pun. Melainkan Allah. Tak ada Tuhan, melainkan Allah. Tuhan kepada orang Buddha pun Allah. Tuhan kepada orang Hindu pun Allah. Ini keyakinan kita. Kalau kita yakin Tuhan kepada orang Hindu lembu, tak jadi Islam kita. Kerana kita yakin Tuhan kepada orang Hindu tu Allah yang kita jadi Islam. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ar la Allah. Apabila ditanyakan kepada mereka, siapakah yang menjadi langit? Siapakah yang menjadi bumi? Mereka menjawab Allah. Cuma dalam suasana negara hari ini di mana masyarakat kita terlalu jahil. Jadi ada kebimbangan ada kebimbangan kita bimbe hak kita ni takut pergi ke dia. Hak sepatutnya kita boleh kata oh kamu sudah mula terima dakwah kita selama ni. Kita kata tidak ada Tuhan melainkan Allah. Kamu duk sebut Jesus, kamu duk sebut apa? Macam-macam. Jadi kerja melaksanakan dakwah yang perlu kita buat sempena Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ini 1435 Hijriah kita tanam azam secara sungguh-sungguh untuk maknanya kita melaksanakan kerja dakwah ini. Jadi saya sebut selawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan kerja dakwah ataupun menyambung risalah yang dibawa oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saya sudah sebut juga maknanya kita atas sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita mengikuti uh, mencontohi segala apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sekecil-kecil perkara sehinggalah kepada sebesar-besar perkara. Jadi saya rasa sekadar itulah a uh, tazkirah saya pada malam ini mana-mana yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala mana-mana yang salah dan silap adalah daripada kelemahan saya sendiri dan saya pohon berbanyak maaf mana sedari awal saya sebut uh, saya pohon berbanyak maaf di atas uh, kelemahan uh, saya dan saya diminta oleh pengerusi tadi supaya melancarkan tabung jadi tabung nak lancar ni, macam-macam uh, tabung. Uh, hak tempat saya ni ada satu tabung pembangunan Wisma Purnama yang menempatkan aktiviti-aktiviti rakyat kampung. Di Kelantan kita ada skim Alita'am, skim Kifalah. Alita'am ni bagi, bagi beras kepada rakyat termiskin di negeri Kelantan. Jadi di tempat Wisma Purnama ni tempat rakyat berkumpul setiap bulan dan, dan, dengan pelbagai aktiviti. Kita nak siapkan Wisma Purnama. Kemudian kita ada satu tabung yang apa ni tabung kebajikan dan sosial rakyat. Saya mulakan di Wakaf Baru dulu selepas pilihan raya 2008. Kemudian di diikuti ke seluruh negeri mana ada tabung ni seluruh negeri Kelantan dalam memberikan kebajikan kepada rakyat. Jadi tabung ni kita tidak nak banyak mana. Tapi bila cerita pasal infak ataupun sumbangan kepada perjuangan Islam ini selalu kita dengar kisah Abu Bakar bagaimana Sayyidina Abu Bakar setiap kali bila diminta untuk menyumbang pada jalan Allah Subhanahu wa taala beliau memberikan sumbangan yang begitu banyak dan bila beliau beri sumbangan yang banyak ni Sayyidina Umar Kalau bahasa kita hari ni jealous Jealous Makna rasa cemburu Kerana Sayyidina Abu Bakar ni setiap kali boleh bagi banyak Satu yang kita boleh fahamnya Bahawa walaupun bagi banyak Rupanya duit ini tak pernah habis kalau nak kata Sayyidina Abu Bakar ni ceritanya setiap kali Nabi minta dia bagi banyak. Maknanya kalau kita bagi banyak dua kali, tiga kali, habislah. Kena kira logik, matematiknya. Tapi dia bagi banyak tak pernah habis. Ha, ini satu benda. Yang keduanya, bila Sayyidina Umar cemburu ni, Nabi tak tegur. oleh kerana apa? Kerana cemburu dalam membuat kebajikan adalah digalakkan. Jadi Seldinauma ni dia nak lawan. Dalam satu peperangan, kalau tak silap saya peperangan Tabuk, mungkin ustaz-ustaz boleh betulkan. Dalam peperangan Tabuk, Seldinauma apabila dia ingat Abu Bakar ni selalu bagi banyak. Dia kata kali ni dia akan beat Abu Bakar, dia akan potong Abu Bakar. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta sumbangan, Saidina Umar sebut dia akan memberikan separuh daripada harta dia. Separuh daripada harta. Dan dia bersedia untuk berikan separuh. Tiba-tiba bila ditanya kepada Abu Bakar, Abu Bakar memberikan semua harta dia. Jadi Sayyidina Uma tidak boleh lawan juga dengan Sayyidina Abu Bakar ni. Sehingga dalam peristiwa ini disebut Nabi tanya kepada Sayyidina Abu Bakar, "Apakah yang kamu tinggal untuk kamu dan keluarga kamu?" Lalu dijawab dengan tegas oleh Sayyidina Abu Bakar. Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasulnya. Cuma cerita tu tak tahu macam mana berakhirnya. Tapi kita dapati Sayyidina Abu Bakar tak pernah kata tak ada harta. Maknanya betullah janji Allah Subhanahu wa taala mereka yang menyumbang, menderma dan sebagainya tidak menjadikan sumbangan itu menjadikan seseorang miskin. Apa? Sebaliknya mana Allah Subhanahu wa taala menggandakan sumbangan-sumbangan kita ni satu dengan sepuluh ke Dr. Fuad? Ada kisah Sayyidina Ali. Saya pun tak ingat sangatlah. Ganda yang Allah SWT berikan kepada mereka yang menderma Jadi kita pun tak pernah boleh rasa nikmat sebagaimana yang dinikmati oleh Syedina Abu Bakar Apabila dia setiap kali mendermakan dengan banyak Dan apabila dia boleh mendermakan habis harta dia Jadi pada malam ini, pada malam ini. Kalau kita nak rasa bagaimana Sayyidina Abu Bakar boleh mendermakan semua harta dia. Ada satu dua orang dalam dewa, dalam dewan ni nak dermakan semua harta dia? Sayyidina Abu Sayyidina Umar pun tak boleh lawan Sayyidina Abu Bakar ni tapi kalau kita nak rasa nikmat tu kalau boleh pada malam ini kita mendermakan semua juga yang ada dalam poket kita dan insya-Allah maknanya kita boleh rasalah bagaimana tidak rasa sepenuhnya tapi kita boleh rasa bagaimana berat susah dan akhirnya nikmat untuk kita mendermakan seluruh harta kita kepada perjuangan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekadar itu aku luqaul hadza wa astaghfirullah an li walakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.